Momen sebelum ATV. Lai. Selesai tadi ada selesai tadi. Dah. Orang semua dah makan. Mana mangkuk. Rombongan jalan-jalan Okey, ni kalau ada kadang-kadang perfilman kalau dia nak record everything semua ada kat sini Nampak cantik kan. Semua masih terjaga. Dan kalau korang ada nak shoot korang boleh datang sini Okey. Korang datang. Toilet lah. Mana ada tujuh kita ni? Belum ada lagi. Tekan Beneran nak main? Ni brake belakang Tekan bawah, tolak depan. Nah. Ini semua trip YouTuber lah. Dengan TikTokers satu. Coach fitness. Tengok bang. Coach, stretching coach, jom. Ada boleh ni okey. 6 7 8 10 lagi. Puan cepatlah start. Askar. 3 4 5 6 7 8. Dah try. Dia soket dia. Kalau nak free tu bawah. Oh. Tadi brake. Mana dia punya gear dia soket lah tu. River tengah bawah. Mana ciri kelas, tak ci. Boh. Dah tukang landong. Ini nama dia Gua Kajang. Ingat ATV nak lalu sini. Dia kata lah ni. Dalam kuda. Dia kata lah, dia orang korek Kau mana kereta kuda lalu bawah ni. Oh. Tuan bergeli dia kira kerajaan dia Pulau Perak ni dia pegang. Dia nak pergi melawat tempat dia tu dia. Tahun berapa? 18, 19 tak? Masa 18. Tu hari cruiser tu duduk sini 24 jam. Apa? Aisyah kita bawa tu hari ngangan apa dia? Oh, Isa. Betul lah. Dia tengok apa tengok wayar dalam ni. 24 jam dulu jangan. Oh. Belajar silat duduk dalam ni ah? Belajar silat duduk dalam ni ah? Lihat. Off-road. This is off-road. Off-road. Ya, kita dah mula menjejaki jalan tanpa jalan. Bismillah. Dekat sini ada dua jenis ATV. Satu yang auto, satu yang macam motor. Turn up yang pakai kelas ni lagi natural. Okay, sebab dah biasa. Teringat dekat Kemensan dulu.
Aduh. Satu, dua. Op. Dua, tiga. Op. Okey, dah. Boleh. Sama kasi. Situ boleh menyelam tu. Memang. Sama dari gigi anjing. Nak tangkap situ. Hilang teh. Tangga sipul. Korang dah dibawa pulang. Clear. Gear drop. Gaya. Aduh. Hilang cuak. Pelan. Terbaik Abang Mel. Dia orang sini tak kira. Cuak lah. Okay. Ya. Really baik. Betul lah. Abang kena kuat lah. Awak ni liar lah. Gear satu slow je.
Tengok cuak lalu okey lah. Oh, bodoh ah. Nampak macam biasa yang kita pasar tu. Nek, kosong. Bu, tak ada point. Lokal tak ada point. Aku rasa kau punya throttle liar lah. Semua tak basuh tangan, semua apa amankan tangan. Masih lemak. Itu tak makan durian tadi kan. Hari ni ke padi. Oh. Alright guys. Cintailah alam. Nope, helmet oren. Tu. APH.